بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد فقد قال جل وعلا في كتابه الكريم بل نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسالونك عن الاهله قل هي مواقيت للناس والحج. Sadaqallahu al-azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa alhamdulillah rabbil alamin Alhamdulillah syukur Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah rahmat dan kurnianya Dapat sama-sama kita hidup eh, dengan penuh iman dan keberkatan Dan diberi peluang untuk kita masuk ke dalam 10 hari yang pertama dalam bulan Dhul Hijjah ini Satu bulan yang sangat-sangat mulia Jadi seluruh umat Islam Sorry, ramai umat Islam di seluruh dunia kini sudah sudah berkumpul di tanah haram uh, dan menantikan masa untuk uh, menunaikan ibadah haji di Baitullah. Jadi kita di Malaysia ni kita mendoakanlah semoga semua yang uh, menunaikan haji pada tahun ini Allah Taala kurniakan kepada mereka haji yang mabrur dan semoga, semoga mereka membawa pulang ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So ini ah uh, tamulah mukadimah. Uh, yang keduanya saya nak bincang beberapa satu isu lah yang boleh dikatakan berlaku hampir setiap tahun. Dan saya pun pernah buat posting juga sebelum ni uh, berkenaan dengan uh, Zulhijjah di Malaysia mesti kena ikut Zulhijjah di Arab Saudi ataupun Zulhijjah di Tanah Hijaz jadi ni pada saya satu benda yang agak janggal lah kerana uh, apabila sorry, apabila ada orang yang mendakwa bahawa nak raya haji ni ataupun Zulhijjah ni kita kena ikut apa nama ni Saudi punya tarikh ha? dan antara dalil yang dikemukakan ialah Al-Hajju Arafah Haji itu Arafah jadi saya rasa agak janggal pasal apa? Pasal kita perkataan haji ni untuk orang yang menunaikan ibadah haji. Jadi orang yang tidak menunaikan ibadah haji, mereka disyariatkan untuk merayakan dan meraihkan Idul Adha. Jadi Idul Adha dan segala ritual ibadah yang disyariatkan tak sama dengan apa yang disyariatkan semasa ibadah haji. Dia haji ada ihramnya, haji ada dia punya pantang larang, kan apa yang wajib dibuat apa yang tak boleh dibuat ada tawaf ada sa'i sedangkan dalam apa ni orang yang nak buat ibadah kurban ni contohnya kan mereka ni disarankan untuk tidak potong kuku dan tidak sentuh bulu dan rambut dan even kalau dia orang potong kuku pun bagi orang yang berniat untuk nak ibadah kurban mereka tidak dikenakan sebarang dam jadi ini masalah-masalah picisan lah yang menarik, yang apa ni yang menarik perhatian saya ialah apabila ada di kalangan orang di selain daripada Saudi ni tiba-tiba mereka nak meraihkan hari Arafah dan Idul Adha bukan pada tarikh di tempat mereka. Sebagai contoh macam kalau Malaysia ni kita ambil contoh lambat sehari daripada Saudi. Dan, kita lambat sehari daripada Saudi so Saudi masuk Yuzul dulu sebelum kita jadi ada segelintir pihak di Malaysia ni kata tak kita pun kena ikut Saudi juga so kalau Saudi dah masuk satu hari bulan kita tak bolehlah 30 hari bulan kita kena masuk satu hari bulan jugalah Yuzul so, Hijjah jadi hmm. so, dalil dia orang yang macam saya sebut tadi Al-Hajju Arafah jadi haji ni Arafah <laughs> jadi saya punya benda yang kan, saya cuma cakap apa yang rintas dalam otak saya ni lah pertama sekali, and, hanya semata-mata kerana kita di Malaysia panggil raya tu raya haji tidak bermakna kita tertakluk pada hukum haji Ini yang pertama yang keduanya, and, tiada sebarang isu untuk Saudi nampak anak bulan dulu sebelum Malaysia uh, seperti yang kita tahu bahawa beza antara Saudi dengan Malaysia ni waktu time dia ialah lebih kurang 5 jam so kita 5 jam lebih awal daripada uh, Arab Saudi ataupun daripada Tanah Hijaz uh, jadi ada kemungkinan kan, pada tarikh 29 Zulkaidah tu semasa kita cuba tengok anak bulan kita mendapati bahawa tak ada anak bulan tak ada kat situ so bila matahari terbenam tu pasal anak bulan tak ada kita pun masuklah 30 Zulkaidah dan boleh jadi after few hours 3, 4 atau 5 jam kan, by the time Saudi punya matahari nak terbenam tu ke, kan, kedudukan dan posisi bulan tu sudah membolehkan mereka nampak anak bulan masa tu jadi bila mereka bila matahari terbenam, maka Saudi pun masuklah satu Zulhijjah. Jadi kita yang 5 jam sebelum tu dah masuk 30 Zulkaedah, takkan tiba-tiba kita nak kena convert tukar jadi satu Zulhijjah. Mana boleh dah masuk 30 bulan kita complete lah 30 bulan tu. Hmm. Ha, jadi dalam kes mana-mana pun kita ha, bergantung kepada anak bulan sebab itu yang macam ayat yang saya baca tadi Naka anil ahillah. Mereka bertanya kepada kepadamu wahai Rasul berkenaan dengan anak bulan. Apa hakikat dia ni? Jadi Allah Taala katalah qul hiya mawaqitu linnasi wal haj. Ha, khabarkanlah kepada mereka bahawa eh, anak bulan ni untuk kita tahu jadual, tarikh. Waktu-waktu yang perlu diketahui. Kan sebagai contoh masa bila habis apa ni iddah contohnya And masa bila bulan ramadhan wal haji dan masa bilakah waktu-waktu haji maknanya even orang-orang hijaz pun orang-orang yang berada di tanah haram pun mereka mesti bergantung kepada anak bulan jadi anak bulan tu yang asal dalam menetapkan masuknya bulan yang baru ha. jadi seharusnya kita pun ikut anak bulan tak boleh lah kalau orang kata tak Tanah haram ikut anak bulan, kita ikut tanah haram. So doesn't work like that. Ha? Gitu juga dalam apa ni, kalau kita tengok kan dalam hidup muslim dan lain-lain. Ha? Satu ketika Quraib, ha? Maula Ibn Abbas. Ibn Abbas punya bekas hamba yang bernama Quraib. Satu ketika dia kata, mak dari Ibn Abbas, Umul fadl hantar saya untuk buat satu kerja lah dekat Tanah Syam, dekat Damascus. Jadi saya pun pergilah masa tu bulan Syaban, So, bila pergi ke Tanah Syam tu, nampak anak bulan. Jadi, eh, anak bulan Ramadan. So, beliau pun berpuasa di sana. So, bila balik ke Madinah semula, Ibn Abbas tanya kepada Quraib, bila kau nampak anak bulan? Jadi, Quraib kata, Rahimahullah, kami nampak anak bulan pada malam Jumaat. Jadi, Ibn Abbas tanya, malam Jumaat lah. Ha, dia kata, malam Jumaat, semua orang nampak. Dan kami pun berpuasa. Muawiyah pun puasa sekali. Itu zaman pemerintahan Sayyidina Muawiyah RA. Ibn Abbas pun kata kan, Tapi kami cuma nampak pada hari Sabtu kan, Jadi kami cuma akan Beraya Bila nampak anak bulan syawal Ataupun cukup 30 hari Jadi masa tu Korek pun tanya kepada Ibn Abbas Tak cukup ke kan Kalau kita ikut je Muawiyah punya Tarikh raya, tarikh puasa Jadi Ibn Abbas radhiyallahu anhu Kata eh tak ha ha kada Rasulullah sallallahu Ini yang Rasul hajar. Maknanya setiap tempat ikut tarikh dan kalender uh, masing-masing. Jadi tahun ini seperti tahun-tahun yang lalu kan, kita punya tarikh Zulhijah lambat sehari daripada Saudi. Uh, maknanya kita punya hari Arafah kita jatuh pada hari Jumaat dan Idul Adha kita jatuh pada hari Sabtu. Maka untuk kita puasa Kita puasa Arafah pada hari Jumaat Dan kita beraya pada hari Sabtu Jangan pula ada orang kata Tak, kita kena ikut Saudi Maka Kita kena puasa pada hari Khamis Dan beraya pada hari Jumaat Ada beberapa tempat di Malaysia tahun lepas Orang Malaysia duk tengah puasa hari Arafah Tiba-tiba ada setengah tempat Pagi itu dah ada takbir raya Ha? <laughs> takbir raya pada 9 Zulhijjah Malaysia ni Ha? Cuba bayang kalau dia orang sembelih pada hari itu Waktu sembelih ni ialah selepas solat raya Jadi kalau kan siapa-siapa yang sembelih Sebelum solat raya Maka sembelihannya tidak sah hmm? Cuba bayang kalau sembelih sebelum solat raya pun tak sah Macam mana kalau orang tu dia sembelih Kurban dia tu sehari sebelum raya Lagilah tak sah Wallahu'alam ha? Jadi ini ya satu benda yang kita kena ingat Pasal ada setengah-setengah tempat di Malaysia, eh, ada dua, tiga, dua, tiga tempat. Tiba-tiba eh, mereka decide kata tak apa, kena raya awal sehari, kena ikut Saudi dan sebagainya. Ha, eh, dekat negara sebelah kita pun tahun lepas, sampai seorang apa ni, satu tempat ni sampai beribu-ribu orang. Ha, eh, datang hadis mayang raya sehari sebelum tempat mereka punya tarikh. Kerana alasan mengikut uh, apa ni, tarikh di Mekah. Allah Alam. Jadi ini satu benda yang agak mengecewakan lah. Pasal apa? Pasal kalau kita tanya ulama' Saudi sekalipun mereka akan kata ikut tempat kamu. Jangan ikut tempat kami. Kalau kamu nampak anak bulan kemudian, anak bulan kemudian lah. Kalau kamu nampak anak sebulan kami, anak, sebulan, anak bulan sebelum kami lah. So mereka pun menggesa supaya semua orang ikut tarikh dan tempat masing-masing. Dia -masing. macam solat. Kan? Kalau ikut sekarang ni, pukul 5.20. 5.20 ni, kalau kita nak semayang asar, Eh, tak boleh lagi lah kalau ikut ke, pasar pasal kat Mekah mas, tak masuk zuhur lagi kot ni eh? baru pukul 12.20 <laughs> tapi tak ada siapa pun kata macam tu so kenapa pula Then, waktu tarikh raya kena ikut Saudi tapi tarikh uh, waktu solat tak ikut Saudi nak alam nak, nak ikut ikut semualah Allahuakbar nah, inilah saya punya cerutih sementara apa ni eh, beberapa hari lagi ni Allahuakbar dan saya sangat-sangat uh, inilah berharap supaya pihak yang berkuasa mengingatkan orang ramai eh, Jabatan Agama Negeri, Majlis Agama Negeri eh, mengingatkan orang ramai agar mengikut eh, jadual oh, supaya mengikut tarikh dan takwim di negara kita. Wallahu aalam. Eh, saya sekali lagi mengucapkan eh, semoga lah Allah Taala beri kita taufik untuk eh, menunaikan puasa pada hari Arafah eh, dan semoga semua yang uh, sudah berniat untuk menunaikan ibadah kurban, semoga Allah Ta'ala uh, memberi taufik dan hidayah untuk mengekalkan keikhlasan kita dan semoga ibadah-ibadah kita di 10 hari yang pertama Zulhijjah ni Allah Ta'ala berikan pahala yang berlipat kali ganda wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh